What's up guys, untuk video tutorial kali ni saya akan menjawab soalan daripada dalam grup Blender Indonesia. Okey, ni daripada Zulfikar Adnan. Dia mau tanya ni cara geser layer di Blender 3D gimana ya? Udah saya ni tak apa. Okey, so saya sebenarnya kurang faham dengan soalan ni, tapi saya akan tunjukkan juga berkenaan layer. Okey, first kali layer, kalau macam kita tahu kat bawah ni merupakan layer. Bawah ni kalau kita perasan ada dalam 20 petak. Okey, sini ada 10, sini ada 10. Okey, ini merupakan layer. So cara guna dia, okey, kalau kita right click pada apa-apa objek, kalau ni ke kamera ke lampu ke. Okey, contohnya cube ni, kita nak pergi transfer ke layer yang kedua. Okey, korang boleh tekan. Okey, lepas tu korang boleh tekan M untuk move to layer maybe. Okey, lepas tu korang boleh tekan apa-apa saja nombor 1 sampai 9. So kalau saya tekan tadi nombor 2, so automatic dia akan pergi ke nombor 2 sini. Okey, korang boleh, kalau korang tak nak tekan nombor pun tak apa, korang tekan M. Lepas tu just klik je mana-mana yang korang nak, ke ujung sini ke, tekan je ujung sini. So kalau korang perasan dekat titik bawah ni ada satu titik ini untuk kamera, sini untuk lampu, sini untuk cube. Okey, so kalau kita nak hidupkan kesemuanya dalam satu page, kita boleh tekan titik pertama, dah ada lampu, tekan hold shift, tekan untuk yang ni pula titik kedua, dan hold shift tekan yang ujung ni pula. Okey, just tekan M je. M untuk movekan dia ke, untuk movekan mana-mana. Okey, lepas tu kalau korang tak sempat nak tekan shift kan, rasa macam shift satu tu lambat, korang boleh juga tekan dekat keyboard. Kalau kat keyboard, dekat tepi belah kiri nombor 1 ada macam satu shape macam mana nak cakap, atas. Okey, sekejap saya buka shortcut key. Okey, tekan shortcut keyboard ni, so nanti automatic. Kalau korang perasan dekat bawah ni pun ada semua sekali layer dah warna kuning. So maksudnya kesemuanya telah open, telah dibuka. Nampak? Korang boleh tekan buka, ada tak ada. Nampak? Ada tak ada. So korang boleh cepat tak payah nak shift satu. Okey, tu saja. Lagi satu, korang boleh juga transfer kalau macam ni. Okey, pergi kat satu. Okey, contoh lampu ni, korang boleh tekan kotak korang boleh tekan copy, pergi je kat copy, control C copy. Lepas tu pilih je bawah ni nak layer mana-mana, tekan layer ujung ke, lepas tu tekan control V. Okey, sekarang kotak dia dah ada sini, kita alihkan ke tepi. Contoh alihkan ke tepi sikit lepas tu kita tekan shift, select yang cube tadi. Nampak? Dah ada dah. Okey. Okey, harap betul lah soalan yang Zulfikar Adnan ni tanya. Okey, thank you for watching. If you like it, don't forget to like and subscribe. Okay, see you next video. Bye.